السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الى حضره النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم والى كافه الانبياء والمرسلين والاولياء والشهداء والصالحين والى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وبنية القبول وحصول المأمول وبنية الشفاء من كل الأمراء وبنية قضاء حوائج الدنيا والآخرة وبنية الفوز بحسن خاتمة عند الموت الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم رب زدنا علما وارزقنا فهما اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل رب يسر ولا تعسر وتمن بالخير اما بعد فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين Muka surat 48 ya. Tengah-tengah Tengah-tengah kitab ya. Dan setengah daripada warang itu pula Bahawa jauh ia Ia penuntut ilmu Talibun ilmi Daripada ahli fasad Dan ahli maksiat <tuh> ahli maksiat-maksiat dan ahli mensia-siakan umurnya kerana berhampir kerana bahawasanya berhampiran-hampiran itu memberi bekas dan berjangkit tak dapat tidak ha, ah kita ambil di situ ya Jadi setengah Dari antara sifat yang perlu ada pada seorang pelajar iaitu jangan dia berkawan dengan orang-orang yang jahat. Setelah diberitahu kepada kita, kita jangan bercakap dengan mereka yang bercakap banyak. Berteman rapat, berbaik-baik dengan orang yang suka cakap banyak. Sembang kari. Ya? Kalau hendak sembang kari itu, jangan ada kawan dengan dia. Kerana golongan-golongan yang sembang kari ini merupakan pencuri-pencuri masa. Oleh kerana masa yang perlu kita guna untuk benda yang berfaedah, dia curi dengan sebab kita duduk dengar sembang kari dia. Ha, akhir sekali masa kita habis. Dia lagi orang dengar bercakap, dia lagi syok, lagi bersembang. Sebab itu, guru kita ini beritahu pada kita jangan bersembang dengan orang banyak cakap entah apa-apa lebih-lebih lagi kalau bersembang itu bersakut paut sampai kepada membawa mengumpat orang ha tu dia abi ha tu sebelum ni pada malam ini setengah daripada sifat warak seorang pelajar itu bahawa dia kena jauhkan diri daripada orang-orang yang buruk ahli fasad golongan-golongan jahat dan ahli maksiat Ha, suka kepada maksiat Dan juga kepada golongan Ahli yang mensia-siakan umum Kenapa sebab Tidak dibenarkan kita berdekatan Ataupun berkawan dengan mereka ini Alasan dia kerana Bila mana kita duduk rapat dengan mereka ini Sikit sebanyak akan memberi kesan ha, Memberi bekas Dan juga sifat buruk itu Akan bernyakit kepada seseorang Ah ha, dia berjangkit. Kalau itu benda buruk bukan kata lah. Nah. Ha. Kalau buah buruk sekalipun buah buruk ni bila memang duduk satu tandan kita nak selamatkan buah-buah yang lain mesti dibuang. Kalau tidak bakteria penyakit itu akan berjangkit pada buah yang lain. Maka kita pun buang. Nah, ha. pokok kayu. Yang berjakit dengan pokok ha, dendalu. Ini pokok menumpang. Mulu-mulu menumpang dulu. Akhir sekali tuan yang ditumpang tu kering. Ha, dia buruk, jahat. Maka bagaimana kita nak selamatkan pokok itu? Kita kena potong dahan yang sudah banyak pokok dendalu. Kerana dia akan berjakit pada tempat-tempat yang lain. Akhir sekali pokok tu kering belakang. Ha, sama juga dengan orang jahat, orang buruk ni. Kalau seorang tu dia baik, berkawan dengan orang buruk, lama-lama dengan dia-dia pun jadi buruk. Ha. Ha, berkawan dengan pencuri, lama-lama jadi pencuri. Ha, berkawan dengan mak rempik, lama-lama jadi rempik. Ha. Ha, berkawan apa lagi? Berkawan dengan kaki rokok. Dia tak rasa rokok, mula-mula duduk je. Ya. Akhir sekali dengan dia-dia pun kaki rokok. Kemudian dia da'yah orang lain pula Orang lain pun jadi kaki okok dengan sebab dia pula ha. Kaki pe kuda Orang berkawan saja ha. ya. Tak, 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 makan pe kuda berkawan ya. Lama-lama ha. dia pula pergi makan pe kuda ha, tu dia Lepas tu kalau kita berkawan dengan kaki masjid Lama-lama kita akan pergi masjid ha, Kita berkawan orang suka belajar Lama-lama kita mula belajar kita kawan pula di kalangan orang pelajar pula yang rajin lama-lama kita hak malas pun jadi rajin. Ha tu dia, ya. Yeah. Ha jadi berjaga-jaga kerana sikap ataupun sifat perangai tabiat seseorang itu akan berjangkit kepada antara satu dengan yang lain. Tak dapat banyak, kalau tak banyak sikit memang berjangkit. Ha sebab itu jangan berkawan dengan orang buruk. Kalau mengikut hadis Nabi tu, bandingkan kita duduk dekat orang baik dengan orang buruk ni, seperti kita duduk dekat dengan penjual minyak wangi. Ha, kita berkawan dengan penjual minyak wangi. Walaupun kita tidak beli minyak wangi, tapi wangi dia tu berjangkit pada baju kita juga. Balik rumah, bau wangi. Ha, beli minyak wangi? Tak. Pasal apa Duduk tunggu. Ha, duduk tunggu kawan meniaga minyak wangi. Jadi ada wangi-wangi yang baru ni, dia calik-calik sikit. Itu ha, yang bau wangi tu. Ha, dengan dia, dia pun bau wangi. Walaupun minyak wangi, dia tak beli pun. Ha, wangi itu melekat. Ha itu kalau berkawan dengan orang baik. Kalau berkawan dengan orang buruk seperti berkawan dengan orang yang menempa besi. Kita pergi tempat orang buat parang. Nak buat pisau. Jadi besi ni dia nak lembut ni dia kena tempa, kena bakar api merah kemudian diketuk-ketuk. Bila mana dia ketuk tu maka percik bunga-bunga api. Jadi kalau kita duduk dekat dengan dia Ha, tak pakai pula apa ni uh, penakis satu pakaian untuk menakis bunga-bunga api kena pada pakaian balik rumah berubah habis ha, pergi pakai yang baru balik pakai kelambu ha, gitu ha, berubah habis baju dia macam kelambu dah berubah sana berubah sini apa ni percik bunga api bunga api daripada mana daripada besi yang dibuat parang baik jikalau tidak percik ha, tidak mengecik bunga api itu pada pakaian paling tidak dia bawa balik hampok bau besi bau karak balik rumah baju okey tapi bau karak Allah busuknya bau besi besi hangit bau macam ni rupanya ha. maknanya baju tak rosak paling tidak bau juga hampok-hampok besi tadi ha, itu berkawan dengan orang buruk memanglah dia tidak mencuri tapi bau-bau nak mencuri itu ada Paling tidak orang lesek dekat dia ha, tu kaki mencuri juga Walaupun dia tak mencuri pun dengan sebab dia berkawan dengan pencuri Orang selek dekat dia sikit Ah, Kalau kalau berkawan dengan pencuri Mesti mencuri punya Kita kata tak Mana boleh berkawan rapat dengan pencuri tak mencuri Mencuri ni kalau berkawan mesti kaki mencuri Kena juga sikit walaupun kita tak mencuri Kita kata tak pernah, saya tak pernah Cuma saya kenal dia Pergilah sekali-sekali rapat-rapat gitu Bukan nak mencuri pun ha, Kena juga select sikit Jadi akhir sekali Nama kita jadi buruk Kenapa orang bawa Yang kawan tu orang sebelah dia tu Entah-entah dia pun pencuri juga ha, Orang bawa cerita Habis kata lah masyarakat Pasal apa? Berkawan dengan pencuri Ada ha, gitu dah Kaedah dia tu Tuhan buat tu gitu ha, Dia berjangkit sikit sebanyak Kalau tidak nama tu pun buruk Habis dan bahawa duduk ia hal keadaannya berhadap kiblat dan bahawa duduk ia ia pelajar ini ha, adab lagi setengah daripada sifat warak ha, dan setengah daripada sifat warak dan bahawa duduk ia ia pelajar ataupun talibul ilmi hal keadaannya berhadap kiblat ha cawok semua ni alhamdulillah lah. kebetulan ustaz ni membelakang kiblat jadi boleh duduk menghadap kiblat Ha, duduk ke arah kiblat ni sunat ha, faedah dia besar pahala dia besar kita duduk menghadap kiblat apa terhagi kita duduk dalam keadaan belajar dan bahawa adalah ia pelajar tadi berjalan dengan jalan nabi mana mengikut sunnah nabi ha, ni. kita baca dah pun ni sikit ni tapi tak apalah Ha, berjalan mana mengikut berjalan di sini mana mengikut bukan berjalan kaki di sini maksud berjalan tu mengikut dengan jalan Nabi SAW iaitu dengan sunnah Nabi ha? dan bahawa mana setengah daripada sifat warung lagi seorang itu dan bahawa adalah ia pelajar berjalan dengan jalan Nabi SAW mana mengikut sunnah-sunnah Nabi apa-apa ilmu yang mari daripada Nabi Dia cuba praktik dalam hidup dia ha, Ini setengah daripada sifat warak Nak kata warak ni kena ikut Nabi lah Sebab Nabi lah pelopor warak ha, Yang menjauhkan diri daripada perkara haram Perkara syubahak, perkara makruh ha, Maka kita ikut cara Nabi ha, Maka dia panggil warak kemudian lagi dan bahawa setengah daripada sifat warak lagi dan bahawa mengambil untung ia ia talibul ilmi akan doa-doa ahli kebajikan siapa dia ahli kebajikan itu daripada ulama-ulama dan yang salihin salihin yang salih saleh ha, mana sentiasa kita mendampingkan diri dengan para alim ulama terjumpa dengan dia dan minta doa untuk kita sikit ah ha, Ustaz Syekh Tuan Guru, Doakan saya doakan supaya saya ni pun jadi orang baik, orang bagus, mudah belajar, jadi orang alim, orang pakeh. Jumpa orang soleh, kita minta dia doa. Jumpa orang alim, kita minta dia doa untuk kita. Ya? Setengah daripada orang soleh, orang alim yang sempat Ustaz jumpa, yang pernah Ustaz sebut kat sini dahulu, tak silapnya. Asyik Tuan Guru Haji Abdul Rahman Pombing Al-Fatani Rahimahullah Ta'ala jadi bila mana Ustaz buat rombongan ziarah Ini cerita hampir 20 tahun lepas ni Dekat-dekat 20 tahun Jadi bila mana ziarah Dia pun sambut tetamu kita ni Sebagai penutup ilmu Kemudian sambil-sambil dia Hidang kudapan kepada tetamu ni Ustaz beritahu lah kat dia Kata Tuk Guru Kau doa pada kami kot sikit Doa kebaikan untuk kami ni Dia berhenti hidang Dia angkat tangan berdoa selalu dulu. Ha, sambil, beri tu dia berhenti duk tengah hidah-hidah tu dia akak tangan ya Allah tu aku berdoa bla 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 doa kita pun amin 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 alhamdulillah ha, maknanya ha, tengok terus berdoa kadang-kadang kita ni orang minta supaya berdoa kata insya-Allah kita pakak pakat doa tak berdoa lagi pun berdoa bila tu Allah alam tapi tuan guru ni tidak bila mana minta dia dia berdoa dia berhenti terus berdoa ha, jadi kita pun boleh jadi dengan sebab berkat ha, syekh-syekh guru-guru itulah ha, maka dapatlah sedikit sebanyak manfaat ha, ilmu yang kita belajar ha, doa doa orang saleh. ya ha, kena pergi kena jumpa ha, minta supaya dia doakan untuk kita hmm. Ha, kemudian saya ingat almarhum tuan guru Haji Hashim ha, Yang ni ni Ustaz tak sebut pun Tak minta pasal masa tu Ustaz budak lagi Masa tu ah Budak-budak pun Tidak budak mana Dah awal dua puluhan ha, Pergi ziarah Jadi ha, uh, Ustaz pergi tu ha, Kerana mak Ustaz meninggal Tak silap Pergi jumpa untuk Guru tu Minta dia jadi imam lah Untuk dia datang Beramai-ramai dengan Pelajar-pelajar pondok untuk solat jenazah. Jadi saya ingat dia pun tengok. Ha, ialah kita tengok atuk guru sebab kita gerum takut dia tu guru ni. Ha, duduk tu. Ha, dia keluar daripada mulut dia. Saya ingat lagi. Ini konsilah. Perkonsian. Ha, mungkin-mungkin berkat. Ha, bukan kata kita nak bangga-bangga tidak. Ha, keluar daripada mulut dia dia kata apa? Ah ha, ni seorang budak cerdik saja ni. Ah ha, dia sebut, dia tuju, dia tunjuk pada Ustaz. Ini budak cerdik lah ni. Ah ha, jadi tuan guru tu sebut pada Ustaz, ha, ni seorang budak cerdik. Ha, dia mudah-mudah dengan sebab guru kita sebut begitu, kita pun amir lah. Ha, tu dia. Ha, kita kena jumpa orang soleh. Ha, Bebel lagi mak kita, ayah kita. Ah ha, tu dia. Ha, mak Ustaz pernah berdoa saya ha, eh. Ya. Dia minta Ustaz dia kata apa dia kata ha, Minta Apa ni ha, Bantu adik-adik ni ha, Sebagaimana Allah Ta'ala Sebagaimana Tuhan beri berkat pada kamu ha, Mok kita kata sebagaimana Tuhan beri berkat pada kamu Minta bayar berkat juga adik-adik ni Ha tu mok ustaz sendiri bagi tahu. Ha, beberapa tempoh yang tak berapa lama lepas tu dia meninggal dunia. Ha tu dia. Jadi itulah kalimah yang menyebabkan kita rasa seronok. Mana mak kita sebut tu hak kita dengar depan kita. Hak dia dengar Tuhan tu wallahu alam lah. Ha, jadi maknanya dia pernah sebut supaya Allah Taala beri berkat kepada adik-adik kita sebagaimana Allah Taala beri berkat kepada kita. Ha, jadi yang harapan mulut mak kita yang sebut berkat sungguh mudah-mudahan. Ha itu dia. Jadi maknanya kita kena begitu. Minta mak kita doa kepada kita sentiasa. Ayah kita berdoa jumpa orang baik orang soleh. Minta sentiasa yang mendoakan kebaikan buat kita Mudah-mudahan doa-doa mereka itu akan dimakbulkan oleh Allah Maka dapatlah kita menafak daripada doa-doa ulama orang orang salih ha, Sebab itu dituntut di sini Baik habis hmm. Ambil untung daripada doa mereka itu Dan bahawa terpelihara ia daripada doa-doa orang yang kena aniaya ha, Dan juga setengah daripada sifat yang warak hendaklah kita menjauhkan diri daripada menzalimi orang. Kenapa? Kerana doa orang yang kena zalim ini, doa dia tidak ada hijab antara dia dengan Allah. Ha, doa itu makbul, Abang ingat yang kita sekali-kali menzalimi orang sepanjang hidup kita ini. Kerana, sebab alasan dia, kerana bahawasanya doa-doa mereka itu, mereka itu orang yang kena aniaya. Orang kena zalim diperkenankan seperti barang yang sabit dengan hadis yang sahih. Ha, Nabi sebutnya... ya, itaku dakwatan mazlum, hendaklah kamu takut doa-doa orang yang dizalimi. Karena antaranya dengan antara Tuhan tidak ada hijab. Mana Tuhan dengar, sekalipun orang yang dianiaya itu kafir. Ha, orang kafir dizalimi. Ha, maka dia pun rasa teraniaya walaupun dia tidak berdoa dengan Tuhan tapi pengaduan dia itu Tuhan dengar. Ha, orang ni jahat kata dia, orang ni zalim aku. Ha, walaupun dia tak beriman pun. Allah dengar juga rintihan orang-orang yang dizalimi sekalipun ia ada Adapun kapir itu kembali kepada diri dia. Tapi kezaliman itu Allah Ta'ala tak benar sekali-kali. Apatah lagi kalau dizalimi itu orang-orang beriman. Ha, kena takut, beringat. Jangan zalim pada orang. Walaupun seorang. Ha, doa mereka itu Tuhan makbul. Kalau Tuhan doa binasa, binasa dah seseorang itu. Ha, Waliyahzabilah misalnya. Baik, ada cerita berkenaan keadaan duduk ha, semasa menuntut ilmu ini. Ha, dibawa oleh Syekh Az-Zanuri rahimahullah. Dan dihikayatkan bahawasanya. Dua laki-laki keluar kedua-duanya. Pada menuntut ilmu kepada negeri-negeri sebelah. Terjauh Ah ha, tu dia. Dan adalah kedua-duanya berbetulan keduanya pada menuntut ilmu. Ah ha, jadi dua orang sahabat ni keluar daripada kampung dia pergi menuntut ilmu. Ah ha, sama-sama menuntut ilmu, dua orang kawan. Ni. Jadi apabila selesai sahaja belajar, ah ha, baliklah. Hmm, balik. <tuh> Dan adalah keduanya berbetulan. Sama-sama untuk ilmu. Keduanya. Pelajar tak Pada menuntut ilmu. Maka kembali keduanya. Kedua penuntut ilmu tadi. Kemudian daripada beberapa tahun kepada negeri keduanya. balik negeri masing-masing. dua orang kawan ni. Walhal jadilah salah suatu daripada. Mana salah suatu mana salah seorang. Jadilah salah suatu mana salah seorang. Ha, jadilah salah suatu mana salah seorang daripada keduanya kedua taulan kawan tadi. Alim pada pekoh seorang tu alim. Ha, pada ilmu pekoh ni. Dan yang satu laginya, yang seorang laginya tidak manti tidak alim. Seorang alim, seorang tak alim. Belajar, walaupun belajar tempat sama. Belajar bidang yang sama. Tapi ilmu tak sama. Seorang alim, seorang tak alim. Maka amat amatilah oleh ulama-ulama pekoh pada itu negeri. Ha, maka ulama pun perhati. Pasal apa seorang ni mengaji lama tak alim, seorang dia alim. Apa sebab punca dia? Ah, ha, ulama buat research. Ulama buat satu kajian. Berpandu kepada dua orang ni yang lama belajar. Seorang alim, seorang tidak. Buat kajian tempat dia belajar. Ha, macam mana orang ini? dan menanya mereka itu mereka itu ulama-ulama fiqh ulama-ulama tutup guru pun bertanya khabar lah daripada kelakuan keduanya kedua orang tadi kedua kawan tadi ah ha, tanya perangai dia sifat dia masa belajar dua orang ni macam mana ha. dan ulang-ulang bacaan keduanya Habis dia kaji. Macam mana orang ni? Menghapal setakat mana? Ulang kaji setakat mana? Masa dia belajar dulu. Ha, ulama buat kajian. Dan kedudukan keduanya, bagaimana cara duduk untuk ilmu? Maka dikhabar akan mereka itu, akan mereka ulama. Ha, ulama negeri. Ulama negeri yang dua orang belajar tu. Bahawasanya kedudukan yang alim pada pekoh itu, adalah kedudukannya berhadap kiblat pada ketika mengulang-ulang akan bacaannya. Ha tu dia. Dan berhadap kepada negeri yang ia dapat ilmu padanya. Ha tu dia. Jadi dikatakan orang ini masa belajar ni warak dia. Orang alim tu oh, orang kenal belaka cepat belajar tu dia seorang warak. Kalau dia belajar dia mengulang mesti kita tengok dia menghadap kiblat. Ha tengok hebat orang ini Ha, maka patutlah Tuhan bagi dia alim pun. Warok masa belajar. Dia jaga semua. Dan yang satu lagi itu adalah ia belajar membelakangkan kiblat Tak peduli. Bak-bak kiblat ni tak peduli dia. Ngaji juga. Maka tak mengaji. Ha, nak mengolah kena nak apa ke. Hmm, tak peduli. Kiblat ke tak kiblat ke tak peduli. Ha, maknanya apa tuan? Kurang warok. Ha, tak berapa peduli peka perkara, -perkara sunnah tadi. Walau hal dia belajar. dan mukanya berhadap kepada yang lain daripada itu negeri. Ha. Kawan ni walaupun balik pun, dia tinggal negeri dia. Negeri yang dia belajar. Ha. Sekali-sekali dia, dia memandang kepada negeri-negeri yang dia belajar. Seorang lagi tak peduli. Ha. Tak ambil peduli tempat dia belajar. Maka bersetujulah, mana sepakatlah. Bersetudulah, mana sepakatlah ulama-ulama ha? Ulama -ulama pekoh itu bahawasanya yang alim pada pekoh itu jadi pakai jadi alim dia ya ya ulama pekoh tadi ha, pasal apa jadi alim tu ha, mereka sepakat ulama buat kajian dengan berkat berhadap kiblat ha, dia kata yang lain sama je ilmu sama tok guru sama masjid sama Orang ni tak peduli adat kiblat, orang ni mengadat kiblat. Ah dia kata mungkin sebab berkat dia hadap pada kiblat. Ha ah, kenapa dak? Hai ni cerita. Berkatnya kita ni menghadap kepada kiblat kedudukan kita. Di mana kita berada. Kalau boleh adat kiblat, hadap kiblat. Waktu belajar, waktu mengulang lebih lagi. Sebab apa kata dia? Kerana ialah ialah berhadap kiblat ialah ialah kembali kepada berhadap kiblat yang sunat pada kedudukan kedudukan pada semua keadaan itu sunat kita menghadap kiblat melainkan pada ketika darurah ha, ketika mana berlaku kesempitan ada ha, waktu dia berdarurat naik kereta ke naik bah ke naik kenderaan bukan hadap kiblat sepanjang masa tidak itu dia kalau waktu biasa mesti dicari posisi mana kiblat dia hadap ke kiblat. Ah berkat sebab dia sunat. setiap amalan sunat ni pahala berganda lepas pada wajib sunat. Ah apa besar pahalanya. Mak tu kadang-kadang orang tak ambil peduli. Ada sunat je. Ah duk main je. Ah tak buat ah. tu, sepatutnya sunat ya. Ah kena semangat. lepas pada tu, sunat. Eh dan hajat ha, melainkan ada beberapa hajat ha, yang memalingkan dia tidak perlu badat kiblat dia pun ah ha, taklah dan dengan berkat doa ha, dia kaji lagi punca pertama dengan sebab kedudukan dia menghadap ke arah kiblat yang kedua dikata mungkin dengan dengan berkat doa orang-orang Islam kerana bahawasanya itu negeri tiada sunyi ia ia negeri daripada abik-abik dan ahli khair. Oh dia kata mungkin juga yang kedua berkat dengan sebab di kampung negeri itu orang baik belaka. Orang-orang baik, orang-orang alim suka beramah. Lalu mereka ini mendoakan kebaikan kepada pelajar-pelajar ilmu. Maka dengan sebab berkat mereka itu doa, maka dia pun jadi alim. Jumpa orang ini, orang ini doa. Sebab dia baik, dia baik, dia pula mengikut sunnah. Ha, maka orang pakai doa lah. Orang tu doa, orang ni doa, bagus budak ni, bagus pelajar ni. Mudah-mudahan jadi alim, mudah-mudahan dia mudah belajar, mudah-mudahan berkat, mudah-mudahan panjang umur, mudah-mudahan. Orang tu doa macam-macam. Ha, maka dapatlah apa yang dia dapat dengan sebab yang kedua, doa-doa orang-orang soleh, orang-orang alim dan juga ahli-ahli ibadat, ahli-ahli kebajikan. Ha, lepas tu kita jumpa siapa pun, nampak dia ni, air muka dia jenis, bagus. Ha, minta salam dengan cik doa saya, cik ha, minta saya ni berkat, belajar boleh si mudah belajar ha, insya Allah ada doa ha, mudah mudahan ha, Tuhan mudah sekali ha, tu doa tu ha, bukan kita berdoa sampai lima minit tidak sikit pun tak apa yang penting berkat tadi hmm. maka yang zahirnya bahawasanya seorang abid daripada segala abid-abid, Mendoa ia ia seorang abik. Mendoa ia ia seorang abik baginya bagi yang alim tadi. Ha, satu orang tu dia kenal dia pun doa lah pada orang yang bela rajin belajar orang alim tadi. Pada malam-malam malam-malam dia bangun dia tengok kita dia pun doa ya Allah aku, aku ni kenal satu orang ni baik dia bagus. Ha, berkatlah dia ya Allah. Ha? Ya Allah berilah kepahaman ilmu ya Allah alimkanlah dia ya Allah. Ha, aku kenal orang ini, orang ini baik Zahirnya aku kenal begitulah ha, Dia doa malam-malam Maka Tuhan pun perkenankan doa dia Maka jadi mudah kita belajar ha, Jadi berkat ilmu Walaupun ilmu kita mungkin tak banyak Tapi berkat Tapi kalau ilmu kita banyak, berkat pula Masya Allah ha, Duduk akan mana pun Ilmu kita itu akan berkembang Ilmu kita itu akan memberi manfaat kepada umat Bila mana ilmu kita berkat ha, Orang nak mengaji yang kita Orang nak dengar Orang nak ambil nasihat ha, Nak ambil faedah ha, Itu berkat ha, Jadi Nak perkara itu Mesti warok masa belajar Mesti ambil kesempatan Kesempatan ini Ulama-ulama yang kita ziarah Ulama-ulama yang kita jumpa Ambil peluang pergi rapat dengan dia Minta supaya doa untuk kita Ah, ha, tu, Sentiasa itu Jangan duduk malu, jangan duduk takut. Ada peluang masuk rapat, pergi rapat, minta. Dia nak doa bila untuk kita, terserah lah. Masa tu ke masakan datang. Yang penting kita ada usaha. Jumpa dengan orang-orang yang salih. Orang abid, orang yang baik. Ahli salah so, ini. Baik, habis itu. Hmm. Maka saya giya bagi penutup-penutup ilmu. Ha, dia beri saranan. Maka saya giya bagi penutup-penutup ilmu yang ha, bahawa tiada bermudah-mudah ia dengan adab-adab dan sunat-sunat kerana bahawasanya mereka yang bermudah-mudah dengan adab-adab itu diharamkan dia ke mereka daripada sunat-sunat dan barang siapa dan barang siapa siapa yang bermudah-mudah ia ia siapa-siapa dengan sunat-sunat itu diharamkan. Ha, diharam akan dia, diharam apa? Ditegoh, dihalang. Diharam tu makna dihalang. Ha, Tuhan tidak mudah, maknanya Tuhan payuhkan dia. Haram di sini makna dipayuhkan dia. Akan dia, akan siapa-siapa yang bermudah-mudah tadi. Daripada pardu-pardu. Dan mereka yang bermudah-mudah dengan fardu-fardu itu diharamkan dia kan yang bermudah-mudah dengan fardu daripada pahala akhirat. Ada sipi dah. Siapa tak peduli yang sunat-sunat, akhir sekali dia tak boleh buat sunat. Siapa yang tak buat sunat, lama-lama yang fardu pun jadi cacat. Ha, tak apa semangat nak buat fardu. Lama-lama akhir sekali fardu pun tinggal. Bila mana pardu pun tinggal, orang ini tak dapat pahala. Dosa pula dah. Kesan daripada bermudah-mudah dengan perkara-perkara sunat. Tapi kalau kita ambil juga perkara sunat, Allah akan mudahkan beramal dengan amalan sunat dan Allah peliharakan amalan-amalan pardu. bila mana Allah tak jaga kita semua, baik sunat, baik pardu, Maka Allah sediakan bagi kita pahala yang banyak di akhirat nanti. Nah, ha, ha, itu kaedah dia. sebab tu yang sunat ni kena ambil berat. Nah, ha, jangan buat mudah-mudah kita. -mudah nak buat, buat. Nak buat, sudah. Ha, Lama-lama usah kata sunat. Pardu pun tak semayang. Nah, ha, balik rumah, dahu tak semayang, asal tak semayang. Puah, mak ayah tu marah. Kau tidur, tidur, setidur, tidur. Ha, lepas kejut, kejut. Lepas kejut, tak bangun juga. Ha, pasal apa? Kita tengok kesan dia masa dia belajar dahulu. Kalau dia belajar dahulu, dia jaga perkara-perkara tersebut, insya Allah dia akan pergi ke mana pun, dia akan jaga. Tapi kalau masa belajar, dia tak ambil berat tentang sunat-sunat yang padu pardu luar daripada suasana belajar, lagi teruk suasananya mencabar, musuh kata sunat, pardu pun boleh jadi akan membawakan tinggal. Ah ha, boleh jadi membawa kepada tinggal pardu-pardu pun. Waktu kita nak baiki, bina diri kita jati diri kehebatan ini waktu kita belajar. Nak beramal banyak pun masa ni lah. Nak buat sunat banyak masa ni lah. Nak hafal doa banyak pun masa ni lah. Nak mula berzikir selawat masa, masa ini lah. Masa kita belajar Jadi kalau kita boleh istiqamah sepanjang kita belajar 2, 3, 4 tahun, kita sambung belajar di tempat lain, maka amalan itu akan menjadi istiqamah. Tapi kalau masa belajar suasana yang baik, tidak sibuk, kita tidak fikir perkara-perkara yang yang sepatut dipikir masa akan datang ha maka pada waktu itu tiba waktu kita sibuk waktu tak sibuk pun kita tak beramal waktu sibuk lagilah kita meninggalkan amal ha itu kita rakup itu sebab itu di sini maka sepatutnya bagi pontu ilmu itu apa-apa amalan sunat jangan diambil mudah jangan dipandang enteng ya ha jadi kena ambil berat ha sunat-sunat ya Sunat sebelum, sunat selepas ha, Sunat witir, sunat tahajud, sunat ruha ha, Kena buat sunat hajat Kena ada dalam hidup kita begitu ha, Kemudian Quran yang kita duduk hafal ni Ada masa lain pula kita ulang Ah, ha, Kena ulang, kena rajin Ah, ha, Maka lama-lama dia jadi darah daging kita Bila mana jadi sedaging, sedarah dengan kita Maka amalan itu menjadi ringan dan mudah untuk kita buat tapi selagi mana itu menjadi darah daging kita, sebati dengan amalan kita maka kita akan berat untuk mengulang-ulang mengamalkan amalan itu setelah kita keluar daripada tempat kita belajar sekolah ke madrasah ke mahad ke terserah ha, payah nak beramal belum lagi ada tugas sibuk kita bila mana sibuk alasan kita pula tak sempat beramal dengan sebab sibuk kita ha, waktu belajar ni rupa-rupa dia ni jenis malas beramal dah Ha, jadi suka main, suka rehat, suka bersembang, suka tidur, suka makan banyak, tak nak belajar, poting. Ah ha, masa belajar tu dia ada masalah dah rupanya. Ha, bukan kata waktu tua je ada masalah. Tapi sebenarnya masalah waktu dia sudah lanjut usia tu, undur balik, pusing balik, ribu balik, rupa-rupa masalah ini daripada awal lagi. Maka dia akan bertambah-tambah masalah. Ha, ada gitu sebenarnya. Lepas tu tengok orang yang hebat pada masa lanjut usianya, cuba tengok sejarah dia sebelum itu. Maka dia juga seorang yang berjuang habis-habisan. Kalau dalam bak menuntut ilmu, dia menuntut ilmu bersungguh-sungguh. Sebab itu dia menjadi orang terkemuka bila mana ia berusia. Dia kan ada gitu dah. Ha, Tuhan buat sipih dia gitu. Nah, ha. ha, Orang bersusah-susah dahulu, mana bersenang-senang kemudian. Kalau bersenang-senang dahulu, biasanya akan susah kemudian. Maknanya bersenang tak nak belajar. Memang relax, eh? tak nak belajar, tak nak mengulang, tak penat. Eh? Tapi dia akan susah kemudian hari. Tapi orang yang bersusah waktu muda, waktu remaja, dia penat sungguh, dia pulung sungguh, dia tekan sungguh. InsyaAllah masa depan dia tu cerah, dia akan jadi geringan. Ha, dekat ada, Tuhan buat sunnatullah tu cantik lah. Ha, bertanya, kalau teruk-teruk tu masa dia belajar, pasal apa buat jadi gini? Itulah silap saya dulu, kalau saya rajin sikit. Ha, kawan saya tu, hak berjaya tu, tak rajin mana pun, cuma dia rajin sikit daripada saya. Saya ni tak berapa rajin sikit daripada dia. Sebab tu saya jadi macam ni. Hak jadi hebat tu sebab dia rajin sikit daripada saya. Itulah saya pun rasa menyesal sekarang. Silap. Kalau saya dulu pun sama-sama rajin -sama sikit dengan dia, saya pun lebih kurang dia juga. Kalau saya lebih sikit rajin, saya mungkin saya akan lebih daripada dia. Kalau kira mengaji dulu, kita kenal belakang kawan-kawan kita tu. Bukan cerdik mana pun. Tapi oleh kerana dia istiqamah, dia rajin. Maka Tuhan bagi. Anak bani cerdik saya dengan dia masa belajar tu, ha, kita tahulah kita cerdik sikit daripada dia. Ah, ha. Lepas tu sekarang ni, tu menyesal. Ha, menyesal lah. Ha, bila menyesal tu ketika mana usia kita, empat siri, lima siri, enam siri. Kalau panjang lagi tujuh siri, lagi menyesal. Aduk main silaknya kata dia. Ha, tengok kawan-kawan dia tu, Masya Allah. Ha, dia pula terkebelakang, terkebelakang, terkebelakang. Ha, sebab tu almarhum Tuan Guru Haji, uh, Haji Amik Dia panggil Pak Sumik Almarhum tu meninggal dah Pak Sumik Gunung Bacuk Kelantan Dan ada orang mengatakan Beramai lah orang kata dia salah seorang wali Allah ya Yang ada pada zaman tu Dan segala dia cakap tu Benda tu berlaku sungguh dia, dia panggil Kasyaf Dia boleh baca ni punya Hati-hati anak murid dia ni Orang pergi mengaji tu dia boleh baca Orang takut nak masuk jumpa dia Ha, masa Ustaz pergi dengar dia, ya, sepatlah kita mengaji sikit sebab tak sempat. Banyak tapi sikit-sikit pernah dengar. Dia kata ada bab menuntut ilmu ni, dia kata kita kena niat untuk menjadi seorang alim. Untuk guru lah bahasa kita, niat berasa belajar untuk menjadi seorang untuk guru. Ha, kena niat kita nak belajar ni untuk menjadi seorang yang alim. Dia kata kenapa kita kena niat untuk menjadi seorang yang alim? Sebab dia kata kalau kita niat hemoh kita tu tinggi, niat kita tu besar menyebabkan kita bersungguh. Andai kata kita tidak menjadi seorang yang alim lah. Sebagaimana kita azam, kita cita-cita. insya Allah kita akan jadi tuk-tuk lebay di kampung. Ha, <tuh> mana jadi tuk lebay juga di kampung kita. Walaupun tak ada tuk guru. Ada jadi tuk lebay orang menapa adalah ilmu. Tapi kalau kita niat, ah tak apa, sekadar ya mengaji. Ha, jadi tak lebar, tak apa dah, tak jadi orang alim. Dia kata kalau kita niat rendah kecil, jika kalau tidak menjadi tak lebar, jadi orang kapung selalu jadi. Jadi orang kapung, maksud apa? Jadi orang awam. Sedangkan orang awam dia tak mengaji. Sedangkan kita ni mengaji. Ha, sebab itu betapa penting niat kita tu untuk menjadi orang alim. Kalau tak sampai jadi kita cita orang alim yang besar, jadi orang alim yang kecil. Tapi kalau kita sekadar, boleh jadi tak lebar, tak apa dosa. Ha, boleh jadi lebay-lebay kampung, boleh bawa tahlil, boleh solat jenazah, imam sikit-sikit. Kalau itu tak dapat, soh jadi orang kampung. Orang kampung tak apa. Maknanya menapak ilmu kita itu tidak meluah. Ha, maknanya hemoh kita belajar itu kena tinggi. Ha, sebab itu ulama' dahulu. Ulama' takrur Ulama' daripada orang kulit hitam. Afrikaan. Ha, tu dia puji. Orang mereka ni kalau mengaji dia sungguh dia hafa kitab sungguh. Sungguh puak ni. At-Tukrur. Satu bangsa panggil bahasa Tukrur. Jadi semangat dia tu luar biasa. Ha, ulama-ulama puji dan beri galakan pada mereka. Dia kata kun rajulan rijluhu fi sara fi suraya wa himmatu himma kun rajulan rijluhu fi sara wa himmatu himmatihi fi suraya. Kita pun mengaji apa ni saya ni. Dia kata jadilah kamu seorang lelaki yang kakinya berpijak di bumi, hemoh dalam bab mentu ilmu ini berada di bintang Suraya. Ha, bintang suranya, bintang antara bintang yang paling tinggi. Jadi mana hemoh kita tu duduk di bintang walaupun kaki berpijak di bumi. Hemoh tu nak kena tinggi. Belajar nak jadi alim, jadi tok guru, orang alim yang beri manfaat kepada umat pada masa akan datang. Bukan kata pahimah mengaji ni Serabut kat rumah Lepas tu mak kita beletek Ayah kita beletek Kita pun serabut kat rumah Okey okay, okay, lah Okey lah Tak apalah Pergilah mengaji Pergi mahak -ah. Pergi mahak -ah, mari ni Bukan kerana nak mengaji sangat pun Kerana mak kita suruh paksa Duduk kat rumah mak kita maruh mak kita beletek Ayah kita pukul kita Pasal kita tak dengar cakap dia Nak suruh kita mengaji Kita pun mari Bukan kerana niat nak mengaji Niat nak jadi orang alim Tapi kita mari Kerana terpaksa dengan sebab paksaan daripada dua ibu bapa kita. Jangan niat gitu. Orang yang kalau pergi dalam keadaan begitu tak baiki niat dia masa belajar, orang ni tak ada apa pun. Masuk mahak ke pondok ke apa? Hmm. Orang mengaji dia duk pondok, motek, duk tidur, tak makan makan, tak mengaji, dia tak pergi, orang lain pergi. Kenapa? Kerana dia bukan niat nak jadi orang alim. Ha, bukan niat nak untuk ilmu. Dia pergi itu kerana muakhir dia suruh. Dia tak mau pun. Ha, jangan gitu. Masuk tempat belajar, niat kerana Allah. Nak belajar sungguh. Walaupun mungkin pada peringkat awal, memang kita mari itu bukan kerana ikhlas kita nak. Tapi ayah kita, mak kita menyusun supaya kita ni mari belajar. Ubah niat itu jadikan. Aku nak jadi orang alim. Aku nak belajar biar sungguh. Aku nak belajar biar istiqamah. Sepuluh tahun lagi aku nak jadi orang alim. Yang berkhidmat kepada umat ini. Ha, kena niat begitu. InsyaAllah sepuluh tahun lagi kita akan jadi orang alim. Ha, sekarang ni orang panggil Proses ke arah itu. Tapi kalau itu tidak ada, tak apa Ustaz jadi wakapung biasa tak apa dah. Hah, sepuluh tahun lagi jumpa dengan Ustaz, soh jadi wakapung sungguh. Ha, mana kena niat? Ha, Ustaz dulu pergi juga. Ha, Kadang-kadang kita pergi, ha, maka dia betulkan niat oleh guru kita. Ha, kita pun tengok muka guru kita, tua-tua dah. 60, 70, sayu hati kita. Ha, Tok guru kita ni bila mana tua, pasti dia akan pergi tak lama dah. Maka mari dalam perasaan diri kita Satu masa nanti aku nak ganti Tuk guru aku ni ha. Biar ada dalam perut kita dan hati kita, satu hari nanti aku akan Ganti tuk guru aku ha, ni, Tuk guru ada mengajar kita ni, dia usia tua lah. Suara pun dengar pelan-pelan Kalau orang bising kita marah Pasal apa? Mengganggu Suara dia lah kecil ha. Lepas tu ada ganggu pula Kita marah, kerana usia sangat banyak Ha, maka kita pun bercita-cita untuk menjadi orang alim sebagaimana guru yang kita belajar yang sudah lanjut usia ni. Ah, ha, semangat kita. Ha, maka ada pergi itu balik. Pergi balik. Tak ada apa-apa. Rugi -apa. lah. Ha, sebab tu di sini, ah ha, kita kena mula belajar sedemikian. Niat tu kena hemuh yang tinggi. Ah, ha, orang yang ada hemuh tinggi, benda besar pun jadi kecil. Orang yang hemuh dia rendah, benda kecil pun dia rasa besar. Ha, jangan rasa gitu. Ha, orang hamba besar ni, orang kata payuh. Ah, payuh apa? Saya boleh. Saya akan cuba. Ha, jadi benda tu payuh pun jadi mudah. Kalau orang jenis hemoh dia rendah, nampak benda tu kecil ya eh sebenarnya. Tapi dia rasa, "Ai, payuh benda ni, berat benda ni." Walau benda tu kecil je eh pun. Ha, jadi orang yang hendah, ha, cita-cita yang kecil, cita-cita yang lekeh, maka sesuatu perkara yang kecil pun dia tak boleh nak buat. Tapi orang hemoh yang tinggi, hemoh yang besar, Benda tu kalau kira berat nak buat Tapi walaupun berat Benda tu jadi kecil Dengan sebab hemoh dia Semangat dia tu kuat ha, Tu diminta pada kita sebagai pelajar Lebih, -lebih lagi orang yang bawa pelopor Mana battle Yang dibawa oleh Nabi-Nabi Oleh Rasul-Rasul eh, Dia serah pada kita Maka kita kena bawa dengan kuat ha, Dengan semangat Dengan hemoh Dengan azam Usaha jihad yang, yang kuat ha, Antaranya ialah menuntut ilmu baik kemudian kata dan setengah mereka itu berkata ya wallahu alam. Ha takak sudahlah. alam ni mudah mudah memberi manfaat dan motivasi pada kita baik yang mendengar secara aa, aa, apa ni realiti dan juga alam maya dan juga pada ibu bapa pun juga. Ha, semangat je insyaallah tu akan bagi dia bukan kira usia. Kira usaha kita, aa, doa kita, tawakal kita kepada Allah. والله سبحانه وتعالى على وعلا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شف الأنبياء ومسلم وعلى آله والصبيعين اللهم ذقنا علما نافعا وقلبا خاشعا ويقينا صادقا وعملا صالحا متقبلا ورزقا واسعا طيبا ورقا فيه ربنا أتنا في الدنيا حسنا وفي الآخرة حسنا وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن